Kerajaan telah bersedia dengan pelan evakuasi sekiranya Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB memutuskan untuk mengeluarkan pasukan pengaman termasuk pasukan Batalion Malaysia Malbat 85011 yang menyertai misi di Lebanon susulan ketegangan di negara tersebut. Menteri Luar Datuk Seri Mohd Hassan berkata pihaknya telah berbincang dengan PBB berhubung perkara itu dan sebarang keputusan untuk berundur atau sebaliknya memerlukan mandat PBB. Berikutan pasukan interim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNIFIL adalah di bawah panji-panji PBB. Keadaan di sana amat tegang dan kita telah pun menyuarakan agar Bangsa-Bangsa Bersatu melihat iaitu melalui Security Council melihat keberadaan UNIFIL di Lebanon dan untuk kita membuat gerak kerja bila kita nak keluarkan. Sebab kita tak boleh keluarkan secara bersendirian. Di bawah mandat ini, Bangsa-Bangsa Bersatu yang akan membuat pengunduran secara bersama. Datuk Seri Mohamad ditemui selepas menyampaikan sumbangan kepada lebih 200 penerima di Parlimen Rembau termasuk kepada Persatuan, Rumah Ibadah, Sekolah dan Mahasiswa. Jelas beliau Kementerian Luar sentiasa bersedia untuk menerima arahan daripada Lebanon untuk menggerakkan proses evakuasi tentera pengaman PBB termasuk daripada Malaysia. Bomas ini pihaknya sentiasa memantau keadaan keselamatan lebih 800 anggota Malbat 85011 dan Wakil Tetap Malaysia ke PBB sentiasa mengadakan perbincangan.